Kanak-kanak autism Zain Ryan Abdul Matin, 6 tahun yang ditemui meninggal dunia di saliran air kira-kira 200 meter dari apartmen idaman Damansara Damai pada Rabu, ditemukan dengan kesan jerut di leher. Pengarah Jabatan Siasatan Jenayah JSJ Bukit Aman, Datuk Seri Muhammad Syuhaili Muhammad Zain berkata, bedah siasat mendapati punca kematian mangsa bukan kerana lemas. Kata Syuhaili, mayat ditemukan dengan kesan jerut di leher dan beberapa kecederaan lain. Tambahnya, pada sidang media di Ibu Pejabat Daerah Petaling Jaya malam Khamis, mangsa mungkin tidak mati di tempat mayatnya ditemui. Dipercayai sudah meninggal dalam tempoh 48 jam. Muhammad Syuhaili berkata, polis kini sedang mengesan suspek yang dipercayai terbabit dalam kes ini. Apa yang kita dapat tahu daripada maklumat postmortem, kemungkinan within 48 hours. Kesan jerutan, kecederaan. Ada ke kecederaan lain yang timbul? Okey. Dalam konteks itu, saya rasa elok disebut bahawa kita menjumpai defensif pun. Okey, ada defensif. Mangsa, tapi ditemui kemudian pada hari yang hampir hari yang kedua. Kan? Itu hari kedua, hari yang kedua lewat malam. Ya. So, mengambil daripada situ, kita boleh merumuskan bahawa mangsa tidak mati di tempat kejadian. Mangsa mungkin mati di tempat lain dan diletakkan di sini. Ya. Ini juga mengambil beberapa indikator daripada hasil postmortem.